Dan biar aku temani seakan hati mau begitu. Terima aku untuk mewarnai cinta hatiku. Kamu yang hai, assalamualaikum. Bersama saya Ainul Khalid dalam Di Bilik Jam. So hari ini kita berada di Studio Regimen 515 Askar Wataniah Kuala Lumpur. Okey, minggu ini guest kita ialah sekumpulan basker yang dikenali sebagai U-turn basker. Kenapa U-turn basker eh? Kenapa tak straight ke, bekar bengkok ke, three pointers? Jom kita tanya diorang kenapa U-turn basker. Sebelum itu, kita dengar dulu persembahan pertama mereka, Jumpy. Fuh. Kenapa nama U-turn? Kenapa eh? Kau tak ingat dulu kita selalu main lagu sama aje. Ha, sebab sebelum ni dulu kita orang ni selalu main lagu ulang-ulang. Tapi kan kita orang pernah try letak nama ulang basker. Tak sedap kan? So kita orang letak nama U-turn basker. Itulah cerita dia. Okey, sejak bila U-turn basker ditubuh kan? U-turn basker, alamak. 2016. 2016. Bulannya dah lupa. Tapi yang pasti tahun 2016. Okey, apakah konsep muzik U-turn basker yang bawa? U-turn basker punya konsep ni macam mana cakap ah? Semua lagu kita orang main. Lagu Cina ke, lagu Jepun ke,
Lagu India ada sama? Lagu India pun ada. Lagu asli. Lagu iklan pun ada. Boleh iklan. Okey. Berapa ramai ahli kumpulan U-turn ni? Okey, U-turn Basker ni terdiri daripada 7 orang ahli. Ada drama, kajonis, bassist, gitaris 2 orang, saxofonis dan vokalis. Okey, saya An sebagai bassist untuk kumpulan U-turn Baskers. Kenalkan diri sendiri lah. Okey, nama saya Jai, drama U-turn Baskers. Okey, saya Syam, penyanyi U-turn Baskers. Nak kenalkan juga ke? Alamak. Saya Joe, selaku gitaris kedua U-turn Baskers. Okey, saya Kit, gitaris kesatu. Pertama U-turn Baskers. Okey, tahap mana pencapaian U-turn Baskers ni? Okey, pencapaian kita tak tahu sebab orang yang menilai kita. Tapi rekodkan kita dah satu Malaysia dah kita pergi dah. Macam-macam job lah kita ni. Cuma pencapaian kita tak boleh nak agak sebab bukan kita yang menilai. So kalau nak tengok, saksikan kita dalam di bilik. Itu dia tadi lagu Jampi daripada orang. Ya Allah, sis macam kan terpukau dengar orang punya jampi-jampian itu. Gitu. Itulah sedikit sebanyak info tentang U-turn Basker. No wonder lah nama diorang ni U-turn Basker. Sebab diorang ni daripada awal dulu diorang ni suka nyanyi lagu berulang kali. Sebab itulah nama diorang U-turn Basker. Okay, korang yang suka dengan jampi tadi, korang kena like, comment and share banyak-banyak. Sebab persembahan diorang ni lagi lepas ni lagi best, korang nak tahu tak? So, kita boleh, korang malas nak dengar aku membebel banyak-banyak. So, kita dengar lagu persembahan kedua diorang, U-turn Basker. Hati ini mengundang dirimu, hati tenang.
terimalah lagu ini dari orang biasa, dari cinta. Ay, aku dah tak tahu lirik, tiba-tiba nak nyanyi kan. Tapi lagu diorang memang best gila. Cakap korang, aku ni macam feeling-feeling macam kat masjid nak sarung cincin. Ah, gitu. Alright, jom kita nak main game bersama U-turn Basker. Biasalah, sis ni kan suka test-test sis punya guest kan. Nak tahu macam mana diorang ni tahu ke tak genre-genre lain. Jom kita main game dengan U-turn Basker. Okay, U-turn Baskers. Okay, kita ada game malam ni untuk korang. So, game tu bernama Sambung Perkataan Dalam Lagu. Contoh dia adalah Mengapa? Mengapa kau pergi? Oh, hilang suara kak. Okay, boleh guys? Okay, lagu yang pertama. Sembunyi. Sembunyi, namun kan terlihat yang jelas di wajah. Next adalah kenangan. Itu dia tadi game sama U-turn Basker. Macam mana? Pau-pau kan? Maknanya diorang ni ada darah seni dalam badan diorang. Tapi sayang, kita dah sampai penghujung rancangan. So sebelum kita dengar lagu terakhir diorang, sis mengucapkan terima kasih kepada Studio Regimen 515 Askar Watani Aku Kuala Lumpur kerana menaja studio kita pada hari ini. Dan juga kepada U-turn Basker, terima kasih kerana datang studio lepak dengan kita orang. Diorang ni bukan setakat boleh main muzik tau, diorang ni pandai buat lawak. Memang syok lah lepak dengan diorang kat dalam di bilik jam ni. So tak lupa juga pada penonton, terima kasih kerana setia menunggu daripada awal hingga hujung rancangan. Jangan lupa minggu hadapan, kalau nak tahu siapa guest kita, korang kena follow social media di bilik. Alright, jom kita tengok persembahan terakhir daripada U-turn Basker. Saya Ainul Kadir, jumpa lagi di minggu hadapan dalam di bilik jam. Assalamualaikum, bye-bye.
Terima kasih.